buat makeup, but saya nak buat review pasal produk Tarte Cosmetics. Okay, so this product sebenarnya saya tak ada intention langsung nak beli. Actually saya pergi sebenarnya for Fenty Beauty, but I'll do this review later lah. So anyway, saya beli dua colour. And saya langsung tak tengok packaging dia, tapi bila saya tengok YouTube punya beauty influencer, dia orang macam baca kat kotak dia. Okay, basically it's a eyeshadow dan dalam pot, bukan dalam tray lah. So this eyeshadow is actually cream eyeshadow. Okay. And harga dia, kejap nak google harga dia. So biasalah tak buat preparation. Oh wow, Sephora ada sale sekarang ni. Okay, so tak chrome paint shadow pot. Okay, macam ni the packaging, biasa je kotak dia. Masih dia waktu lagi bagus. So this is Tarte eyeshadow cream chrome paint eyeshadow pot. Shadow pot dalam kotak macam ni. So I have in top yacht and beach bay. So I got two colour. Okay, harga dia adalah RM89. Tapi biasa tengok kat website hari ni ada sale, hanyalah RM62.30. 30% sale. Saya rasa sangat merugikan beli semalam. Okay, ni tak ada stock, just be positive. Tak ada stock. Dia lagi liat airport yesterday. So dia cakap your secret to a high glam gaze and the richest, most vibrant eyeshadow you've ever seen. Serius ke? Ada je yang tengok sebelum ni. Tapi mungkin lah kot. The mirror effect press pigment melts instantly and stay put for hours. Okay, I will try on my eyes, no harm. So jom kita tengok dalam top yacht punya colour. Ini lah ni. Bentuk dia dalam jar macam ni, okey lah. Nothing fancy. Ada, dia cakap bila buka ada 12 bulan je. Kalau tak, tak boleh pakai lah. 12 months. Lepas tu dalam ni ada 3 gram. Made in Italy. Dia distributed by New York. Tarte New York. Tarte, Tarte, whatever. Okay, so. Oh, dia ada seal kat sini. Okay, macam ni, press glitter. Kau boleh tengok. Nampak tak? Nampak kan? Okay. So, dia punya colour dia macam light gold. Wow, see? Tak suruh beli. Tapi colour macam light gold. I ingat ke dia macam I was looking for something like pearly white macam tu. Tapi this colour is nice also. This colour is nice also. It's called Top Yacht. I kinda like the colour. Dia macam tak gold sangat dan tak putih sangat. I think it's nice lah. It's a good buy anyway. So betul lah, dia sangat pigmented and dia macam cream shadow tapi with a bigger glitter. Dan dia punya ni memang tak dinafikan lah, memang hebat lah shadow ni. Very nice, see? Okay, so that is the one in Top Yacht. I'll try on my face later, no problem. Yang kedua ialah Beach Bay. Okay, Beach Bay ada lagi dekat dalam Sephora. RM94 dan tak ada discount. Tak tahu berapa ringgit. Whatever lah, Sephora. Aku pun tak faham dengan kau ni. Sekejap ada promotion, kau tak ada promotion. Okay, so Beach Bay ni dia punya ni macam cantik gila. Oh, yang ini ada ni pula tempat press. Yang tu tak ada tempat press pula. Kenapa tak ada? So, tak tahu masalah dengan Tarte ni. Patutlah setengah ada discount, setengah tak ada discount. Rupanya dia punya packaging pun tak sama. So nampak tak? Yang ni tadi buka-buka tu macam ni. Tak tahu lah kalau yang orang dah pakai. Yang ini buka-buka ada tempat press dia pula macam ni. So
Tapi aku tak tahu apa sebenarnya Stella cuba bagi tahu kat sini. Adakah dia nak beritahu yang ini kena press, yang tu tak payah press? Aku tak tahu. So whatever it is, jom kita try. Tengok cantik ke tak. Okay, colour ni memang menarik lah. Basically sebab tu lah saya beli. Dia macam copper. And wow, look at that, look at that, look at that, look at that. Okay, so this is the colour yang macam kalau nak satu colour pun dah cantik dah. Dia punya kehebatan bila korang buat eyeshadow, guna colour yang lawa, korang tak perlukan banyak colour. Satu colour pun dah cantik dah. Yang penting korang kena blend properly. Okay, okay, okay. Nak try? Nak try? Nak try tak dekat mata ini? Kau nak try kat mata ni, kita boleh try. Sebab semalam saya dapat cermin daripada Sephora juga. Dia bagi cermin. Jom kita pasang sama-sama cermin ni. Jom sambil kita. Oh, dia dah sempat letak. Okay, so cermin ni macam ni. Oh, macam ni cermin dia dapat cermin semalam. Okay, cermin. Kalau pendeknya lah cermin ni. Okay lah, cermin lah juga. Orang bagi banyak bunyi pula. Tak bagi juga. Bagi. Tak bagi pun cakap, bagi pun cakap. Tak tahulah nak bagi ke tak bagi. Kalau mak kena screwdriver lah. Okay, boleh buat, boleh buat. Okay, macam tu masukkan screw, masukkan batang. Letak lagi kat atas. Macam ni. Wait, wait, wait. We can do this, we can do this together. Yes, yes. Boleh lah untuk sementara waktu. Okay now, I put eyeshadow on my eyes. So pecah. Dia berat kat atas. Dia punya tapak tu ringan. Jatuh lah dia kan. So kita tak ada powder dulu kat mata. Sebab dia matte. Tapi dia tak payah matte pun sebab dia memang boleh je creamy. Okay, first colour tu nak try is in Beach Bay. So kita letak Beach Bay ni dekat mata. Pakai tangan sebab dia cream texture. So kalau pakai tangan is better lah. Okay, macam ni. Pakai tangan je macam ni. Okay, and then letak dekat mata. Wow, look at that. Look at that, look at that. Okay, so ni adalah. So kalau korang nak make up kemudian meriah. Oh my god. Bila tangan kau penuh dengan eyeshadow dan kau cuba nak membuang eyeshadow, kau actually menambah eyeshadow. But it's not okay, it's okay, it's like a shimmer. It's like a lighter anyway. So kita kena abaikan benda-benda yang negatif tu. Si fall out ke apa, whatever. So, kalau dah tahu dia ni kan. Tapi tak ada fall out pun actually. Cumanya sebab my hands ni je yang bersepah sikit. Dan it does taste macam atas mata tu senang gila. Macam you don't have any primer to begin with. Lepas tu it just stays on the eyes. It just stay on the eyes. So it just stay on the eye. Tengok, dia tak jatuh pun. Tapi I'm wishing like dia ada macam big pigments yang nampak macam obvious dia punya glitter tu. Tapi it's not, it's just like a normal cream eyeshadow macam I beli dekat apa nama brand tu lah, Miss Rose. Dia macam Miss Rose je ni sebenarnya. Dia tak ada glitter pun. Because I see here dia macam ada pigment-pigment. Dia macam ada pigment yang macam besar-besar. I thought it's like a gold dust punya texture. Tapi bila macam ni, punya tekstur dia macam Miss Rose je. So daripada aku suka, aku terus rasa produk ni macam biasa-biasa saja. Sebenarnya produk ni produk biasa saja. Colour dia cantik lah, tapi dia punya tekstur tu tak adalah menawan-menawan. So aku pergi bintang je lah, kau macam ni. Tak apalah, rasa Miss Rose ada colour macam ni, tekstur pun bukan macam ni, macam cream macam ni. Sebab I thought it was like macam glitter, yang betul-betul glitter eyeshadow. Dia cakap apa for one eyeshadow spot. Tapi sebenarnya dia macam cream shadow je. What a waste. I should have bought something else for RM90, RM89. Okay, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa.
So this one up for elimination. So pre-love soon. Tak kosmetik, tak pernah pakai lagi. Just done. Just buat review. So siapa nak, boleh. Boleh start. Apa panggil? Bukan mengundi. Boleh start. Apa orang panggil? Boleh start. Kan belum vaksin untuk aku tak ni. Saya nak cakap, siapa yang berminat boleh start untuk perkataan tu. Dia macam datang, lepas tu dia macam keluar. Datang, keluar. Macam bila dia nak cakap, dia macam hilang. Dia macam stressnya. Ya Allah, ya Tuhanku. Boleh start auction. Auction. Auction macam mana you? Lelong, ya Allah, boleh start beat. Okay, beat the price kat bawah ni. Starting from RM5. So korang beat lah. Siapa yang paling ni akan dapat this one. Siapa yang paling tinggi beat dia akan dapat this one. Okay, so for tart code Beach Bay, I'm not gonna lie, I rasa macam I don't like it. The colour pun macam okay-okay je, tak impressive sangat. And the texture pun I rasa macam a bit like Miss Rose. And in fact, I don't feel anything special about this colour anymore. And the texture. Bye bye! Next, colour Top Yacht. I harap dia ada glitter dalam dia. Kalau tak, takkanlah nak jual juga. Okay. This is Top Yacht. Okay, tu macam dia kala ni. Okay, Top Yacht ni sebenarnya sama je dengan si Chrome Bay ni. Dia pun adalah sejenis eyeshadow cream. It's not even a glitter. Boleh tak pukul, dengar tak? Setelah beli sebenarnya I wanted a glitter eyeshadow glitter, tapi this is the glitter one. This is the eyeshadow cream. And dia macam Miss Rose. Tahu tak brand Miss Rose dulu? Satu kotak tu, satu palette tu ada 60 colour. You can get it at RM50 or RM30. It's so cheap. Bau dia ke bukan aku? So, I tak tahu dia buat apa, made in Italy. Tapi I don't think yang dia punya, I mean, I don't have any problem with the texture ke, with the, I think the texture is good, but it's not new. Well, dah ada dah produk dah lama, dah 10 years ago dah keluarkan texture macam ni. The colour is nice, so in total dia ada dalam 8 colour. So, I bought 2 colours and the colours is quite nice. Just that, it's not the definition I wanted. I want something yang very the glitterish, yang lebih besar pigment eyeshadow dia. This feel like an eyeshadow for me. Dia tak bukan glitter, and this is not what I want. I wanted something yang more glittery. Maksudnya glitter besar sikit kan. Macam ni macam eyeshadow cream yang shimmer. So nothing special about this color, about this product. Just that they long lasting. Memang kebanyakan macam texture macam ni memang akan long lasting sebab dia is a bit wet, so it stays on the skin longer. But just not what I want. So I'm gonna let it go. Just move tart terus. I don't think I am going to wear my client's eyes. But I know it's beautiful, tapi it's not my kind of color ataupun kind of texture. I like a glitterish punya texture, but this one is more like eyeshadow. So tell me what you guys think about this product.
adakah korang rasa macam saya rasa? Okay, first thing, I don't think that product ni tak bagus. Product ni okay, but product ni is not what I want, kan? And kalau untuk textile macam ni, I think memang dia murah pun actually. Sebab I've seen kind apa this kind of product before. Tapi that's what it claims lah. It stays on the eye, senang nak apply, kan? Just that, I don't want this kind of finishing. I wanted something yang more glittery, and dia punya pigment glitter tu lagi besar daripada ni. So Bye.